Salam sejahtera dan selamat pagi. Bersiaran terus dari Studio HD Kuching. Berita Pagi Sarawak hari ini edisi Hamis 14 Mei bersama saya, Buma Win. Kita mulakan Berita Pagi Sarawak dengan perkembangan ini. Hanya 20 individu sehari dibenarkan untuk berziarah pada perayaan Hari Pertama Aidilfitri dan Hari Gawai di Sarawak. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Daglia Sugambas memberitahu kapasiti kehadiran adalah terhad untuk ahli keluarga terdekat sahaja dan tidak melebihi 20 orang dalam sehari itu. Dato' Ahmad Douglas menegaskan tempoh sambutan hanya disambut pada hari pertama perayaan sahaja. Beliau berkata demikian semasa mempengerusi sidang media jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak JPBN di bangunan DUN lama Petrajaya Kuching semalam. Dalam sidang media sama, beliau memberitahu bagi penjawat awam dan kakitangan perkhidmatan penting yang tinggal di antara dua daerah hanya perlu menunjukkan pas jabatan atau surat arahan daripada majikan untuk pergi dan balik kerja. Katanya keputusan itu dibuat memandangkan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB telah berkuat kuasa 12 Mei lepas yang mana pergerakan di antara sementara daerah di negeri ini perlu memohon permit secara bertulis di balai polis berhampiran. Jelasnya, mereka yang bertugas di antara dua daerah seperti kucing semarahan, kucing serian, bau kucing dan lain-lain tidak perlu memohon di balai polis. Sebaliknya, hanya menunjukkan pas jabatan dan surat arahan sahaja. Dalam pada itu JPBN Sarawak semalam memutuskan rakyat Sarawak yang balik dari semenanjung, Sabah dan Labuan akan menjalani kuarantin kendiri di rumah. Manakala mereka meneruskan perjalanan ke tempat asal di pedalaman negeri ini perlu menjalani kuarantin 14 hari di pusat kuarantin di mana mereka tiba. Kena beberapa rakyat Sarawak yang tiba di Miri, mereka ini adalah ...akan balik ke kampung-kampung seperti bario, mulu dan uh, beberapa tempat di pendalaman. Dan di kawasan-kawasan ini tidak ada tempat saringan COVID-19. Oleh demikian, mereka dikenaki untuk mendapat saringan COVID-19 di Miri. Jelasnya, sekiranya keputusan sampel adalah negatif, mereka akan dibenarkan pulang ke rumah masing-masing... Beliau turut menyuruh orang ramai supaya tidak terlalu selesa dengan keadaan semasa dan sentiasa mengamalkan penjarakan sosial serta penjagaan kebersihan diri yang tinggi setiap hari bagi mengekang gelombang kedua wabak tersebut. Sarawak semalam merekodkan satu kes positif COVID-19 dan ia adalah di Hospital Sibu. Sementara itu, sebanyak 16 kes sembuh dan discharged dari hospital. 14 kes adalah dari Hospital Umum Sarawak dan 2 kes dari Hospital Sibu. Daripada jumlah keseluruhan kes, 71.69% kes positif COVID-19 telah sembuh. Hotel dan tempat penginapan di Sarawak dibenarkan beroperasi semula mulai selasa lepas kecuali yang dijadikan pusat kuarantin COVID-19. Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata hotel-hotel berkenaan masih tidak dibenarkan beroperasi atau menerima tetamu sehingga statusnya sebagai pusat kuarantin dibatalkan. So before they can uh, be open just like any other hotel or before this they need to be huh? Beliau berkata demikian pada sidang media harian JPBN di bangunan Dun Lama Petrajaya Kuching semalam. Tegas beliau setiap majikan dikehendaki mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan dengan memastikan pekerja dan tetamu memakai pelitup separuh muka dan menyediakan pensanitasi tangan. Tambahnya kemudahan seperti gimnasium, kolam renang, surau dan bilik persidangan tidak dibenarkan dibuka kepada tetamu hotel. Mengulas lanjut, beliau memberitahu restoran dan kafeteria hanya dibenarkan beroperasi bermula pukul 7 pagi hingga 10 malam sahaja dengan menyediakan perkhidmatan seperti konsep bungkus dan bawa balik serta penghantaran makanan ke bilik sahaja. Makanan di restoran dibenarkan namun perlu memastikan jarak tempat duduk adalah mematuhi SOP dan hidangan secara bufet tidak dibenarkan. Pemantauan oleh Pasukan Polis Diraja Malaysia PDRM dan Majlis Perbandaran Sibu MPS terus dilaksanakan bagi memastikan peniaga yang menjual juadah berbuka puasa mematuhi SOP yang telah digariskan oleh kerajaan. Menurut Timbalan Pengerusi MPS, Kaunselor Bujang Abdul Majid, pihaknya bersama PDRM akan mengetatkan kawalan di sekitar kawasan Kampung Hilir, Kampung Bareng, Jalan Bandung Sibu dan kawasan sekitarnya. Bujang Abdul Majid menjelaskan kini masyarakat khasnya di Sarawak dilihat mempunyai kesedaran yang lebih tinggi berbanding awal bulan Ramadan. Namun peringatan dan nasihat masih terus diberikan terutama bagi memastikan peniaga mengamalkan langkah pencegahan seperti memakai pelitup separuh muka, penjarakan sosial dan tahap kebersihan tinggi. Beliau menambah terdapat segelintir peniaga yang masih kurang faham berkaitan pengalaman menguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di Sarawak justru bertindak menyambung operasi gerai jualan mereka. Katanya tindakan itu merupakan satu kesalahan kerana ia seolah-olah mewujudkan satu bazar Ramadan Bini. Yang pentingnya jarak dan, dan peniaga tu perlu membuat tanda ha, berjarakan uh, pelanggan supaya mereka tidak begitu rapat mengikut ukuran lah. 1 ha? One meter lah. Terus kurang tiga, tiga kaki lah. Pelanggan diminta seperti penjajah-penjajah tepi jalan ini, diminta jangan uh, ada pelanggan yang bawa kereta parking depan gerai-gerai uh, mereka. Ini menyebabkan uh, sesak lalu lintas nanti. Pemantauan itu turut disertai oleh Ketua Bahagian Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti, Ibu Pejabat Polis Daerah Sibu, Deputis Superintendent Arifin Bahar. Pejabat Setiausaha Kewangan Sarawak tampil memberi penjelasan mengenai dana kontingensi negeri merangkumi dana luar jangka. Penjelasan itu bertujuan menafikan dakwaan seorang ahli politik veteran negeri tentang kewujudan dana tersebut. Dalam kenyataan media daripada pejabat tersebut menjelaskan dana luar jangka adalah salah satu langkah keuangan dalam kewangan awam untuk menguruskan mobilisasi atau pergerakan dan perbelanjaan sumber kewangan. Kenyataan juga menjelaskan dana kontingensi tersebut dibuat untuk memenuhi keperluan mendesak dan tidak dijangka perbelanjaan kerajaan yang tidak ada peruntukan lain. Ia tertakluk di bawah Undang-Undang Dana Kontingensi Dana Luar Jangka yang dibentuk di bawah Artikel 103 Persekutuan Perlembagaan dan Seksyen 11 Akta Prosedur Keuangan 1957 Akta 61. Di bawah kerangka perundangan ini menteri yang bertanggungjawab atas kewangan diberi kuasa membuat pendahuluan dari dana kontingensi untuk tujuan tersebut di samping itu, bahagian 3 kurungan 3 prosedur kewangan kontingensi dan dana amanah Ordinan 1963 memberikan Ketua Menteri dengan kuasa untuk membuat pendahuluan dari dana kontingensi untuk memenuhi keperluan segera dan keperluan yang tidak dijangka untuk perbelanjaan yang tidak ada peruntukan lain dan yang tidak dapat disediakan. Wang di bawah Seksyen 15 kurungan 4 Akta Prosedur Kewangan 1957 Akta 61. Untuk rekod semakan terakhir dibuat dan diluluskan oleh Dewan Undangan Negeri ialah pada sidang perimpunan pada bulan November 2018 di mana peruntungannya ditingkatkan dari 250 juta hingga 500 juta ringgit berkuat kuasa mulai 2019. Perkara ini dinyatakan dengan jelas dalam ucapan belanjawan 2019 yang dibentangkan dalam sidang Dewan Undangan Negeri pada November 2018 di mana peruntukan tambahan sebanyak 250 juta ringgit diperuntukkan untuk akaun dana luar jangka. Pasukan Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Zon 5 Bintulu bersama unit udara bomba dari pangkalan udara operasi bomba Miri semalam melakukan tinjauan udara ke kawasan Data Kakus, Tatau, Pekan Belaga dan Punan Bah. Ini bagi melihat situasi terkini tiga lokasi tersebut ekoran laporan banjir yang melanda beberapa kawasan tersebut 12 Mei lepas. Tinjawan telah menggunakan pesawat helikopter Agusta AW189 yang berlepas dari lapangan terbang Bintulu menuju ke penempatan masyarakat Kenyah Badeng di Dataka, Kustatau. Ketua JPPM Zon 5 Bintulu, penguasa kanan Bomba 2, Unjar Lum berkata, berdasarkan maklumat awam, paras air naik di perkampungan tersebut mengakibatkan beberapa rumah penduduk Banti dinaiki air. Keadaan di uh, Data Kakus telah pun uh, dalam keadaan selamat, di mana paras air telah turun dengan uh, dengan mendadak dan uh, kuasa tersebut. Telah pun dalam keadaan yang normal untuk penduduk kampung menjalankan tugasan harian mereka. Dari penempatan data tinjauan dilakukan ke pekan Belaga mendapati paras air Sungai Rajang sedikit tinggi. Bagaimanapun kawasan tersebut termasuk rumah panjang yang berdekatan dengan Sungai Rajang itu tidak dinaiki air. Situasi ini berlaku ekoran hujan lebat, pelepasan air empangan hidroelektrik bakun dan pertembungan air pasang mengakibatkan paras air sungai Batang Rajang naik. Keadaan tersebut dapat dilihat di penempatan masyarakat Punan di Punan Bah. Kita dapati paras air telah pun mula surut dan jembatan gantung yang ditenggelami air pada laluan tersebut telah pun digunakan oleh penduduk kampung. Okay? Boleh diakseslah ke seberang. Mengulas lanjut, pihak mereka semalam melakukan tinjauan melalui udara ekoran lokasi tinjauan yang terhad sekiranya menggunakan akses laluan darat. Tambahan pula laluan jalan ke kakus di Long Biak dimaklumkan terputus. Baik setakat ini dahulu perkembangan berita dari Sarawak terus patuhi perintah kawalan pergerakan bersyarat elakkan keluar dari rumah kecuali untuk urusan-urusan yang penting sahaja. Amalkan tahap kebersihan yang optimum pada setiap masa. Dengan itu, saya Bumawin, salam hormat.